Sains, Teknologi, Inovasi dan Komunikasi Digital Melaka merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Duyung Muhammad Nur Helmi Abdul Halim antara 343 penerima darjah bintang dan pingat kebesaran negeri Melaka pada sesi ketiga yang berlangsung di Balai Istiadat di Seri Negeri hari ini. Muhammad Nur Helmi atau Mesra Disapa Mat dianugerahkan darjah pangkuan Seri Melaka di PSM yang membawa gelaran Datuk bersama 83 orang penerima termasuk Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua Sapiah Muhammad Nur. Dan sebenarnya pengundungan ini adalah milik seluruh orang Duyung juga yang telah membantu bersama-sama untuk menjadikan Duyung ini berbeza daripada sebelum ini. Sementara itu, Datuk Chan Lian Leong menahuli senarai 5 orang penerima darjah Cemerlang Seri Melaka di CSM yang membawa gelaran Datuk. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN Hisham Rusli antara 4 penerima darjah mulia Seri Melaka di MSM yang membawa gelaran Datuk. Melaka turut menganugerahkan darjah Seri Melaka kepada 16 orang penerima atas perkhidmatan dan bakti terpuji kepada negeri ini. Ia diikuti penganugerahan Bintang Cemerlang Melaka BCM kepada 36 orang penerima dan 70 orang penerima Bintang Khidmat Terpuji BKT. Wartawan Melaka hari ini MHI Noh Saliawati Salbri dan Ketua Unit Pemasaran dan Periklanan MHI Muhammad Hamzi Rosmani turut memasuki senarai pingat kebesaran Melaka tahun ini apabila menjadi antara 90 orang penerima pingat jasa kebaktian PJK. Dalam pada itu, sesi ketiga hari ini menganugerahkan pingat bakti masyarakat PBM kepada 35 orang penerima manakala 4 orang menerima pingat khidmat lama PKL.